MIC President Datuk Seri G. Palanivel is confident that he has enough support to hold on to his position in the party re-election. Speaking at his 66th birthday celebrations on Sunday, Palanivel claims he has support from over 3,000 branches. Saya akan bincang dengan saya punya parti lah dulu. Sini saya akan panggil CWC. Bila tu? Ada tarikh tertentu? Belum, saya belum tetap. You agak-agak bila? Lepas jelajah ke nanti macam mana? Bukan, selepas saya bincang lah. Bincang bila? No. Saya perlu bincang dengan satu orang lagi lah. Berapa lama kan peringkat tinggi? Siapa orang dia? Tak boleh cakap sekarang. Berapa lama? Tak boleh cakap sekarang. When asked when will the meeting be held, Palanivel refuses to give an exact date. Okay, saya ucap banyak terima kasih kepada semua orang yang datang, sokong saya dan saya nampak dalam Facebook ada dekat-dekat 800,000 orang yang sokong saya. So yang sangat penting ialah kita perlu memperkukuhkan parti kita di peringkat bawah, di peringkat atas. Kita perlu memperkukuhkan parti kita dan kita perlu dapat sokongan dari semua cawangan-cawangan. Lebih dari 3,000 cawangan akan sokong saya. The president's 66th birthday was celebrated in grand fashion at the party headquarters in Kuala Lumpur. Among the top leaders present were MIC Vice Presidents Dato' S. Sorinadan and Dato' S. Balakrishnan and Treasurer General Dato' S. Murugesan.